Assalamualaikum, salam sejahtera. Okey, terima kasih kerana menonton video ini. Sebenarnya saya ingin menerangkan satu lagi cara untuk kita membuat marketing di internet. Okey, jadi saya namakannya sebagai email marketing ataupun manual autoresponder. Okey, jadi ini video ni khas untuk grup tertutup extra income 21 bulan. Jadi jika anda ingin datang ke grup ini, pergi ke facebook.com/groups/extra-income-21-HB. Okey. Jadi macam mana kita nak buat marketing menggunakan email? Okey. Basically jika anda pergi ke satu website ini, majalah.com. Okey. Yang bagusnya majalah.com ini adalah tempat ramainya terkumpul usahawan-usahawan internet, yang boleh dikatakan internet lah, kerana mereka menggunakan email, menggunakan online untuk berkomunikasi. Okey, jadi kita ada produk kita ialah TuneTalk, TuneXL, iaitu sebuah ataupun satu perniagaan yang berdasarkan SIM card. Okey, jadi jika anda pergi ke majalah.com, okey, anda boleh lihat di bahagian tepi ini. Okey, beberapa jenis bisnes. Ada bisnes-bisnes yang tertentu seperti prepaid dan reload, bisnes SMS dan juga mungkin bisnes handphone yang merupakan amat related, okey, berkaitan dengan perniagaan yang kita bawa. Jadi kita ingin mengambil perhatian mereka. Jadi mereka memang minat bisnes, okey. Kita ingin mengambil perhatian mereka untuk memperkenalkan TuneTalk. Okey, sebagai contoh saya pergi ke sini, bisnes prepaid dan reload. Okey, sudah anda sampai di page ini. Okey, apa yang perlu anda buat ialah sort by popular. Anda boleh sort by popular. Jadi di sini anda boleh nampak 288, 250, 171. Ini adalah topik-topik yang popular. Okey, taklah lama sangat, 2013, 2012, 2011. Okey, dalam 2-3 tahun. So apa yang kita boleh nampak ialah di dalam setiap topik yang diberikan, cara komunikasi yang dibawa ialah menggunakan email. Jadi jika ada yang berminat, mereka minta emailkan info itu kepada mereka. Okey, jadi apa yang kita boleh dapatkan email-email ini kerana mereka adalah orang yang berminat tentang perniagaan prepaid yang berkaitan dengan perniagaan yang kita bawa, iaitu TuneTalk. Jadi ini cara copy and paste dekat notepad lah. Kalau you buat cara macam tu, ambil masa. Okay, okay, ambil masa. Jadi apa yang kita boleh buat, kita copy semua ni. Okay, copy, highlight sampai habis. Copy, anda buka satu lagi tab, pergi pada Google. Okay, pergi pada Google. Anda hanya perlu type online email extractor. Okey, selepas anda dapat online email extractor, saya ambil yang ni, discoveryvip.com. Okey, free online email extractor. Okey, so ini abaikanlah lama. Okey, anda boleh copy and paste dekat sini. Okey, paste. Dan lagi, next page, anda boleh ambil lagi email. Okay, sampai habis lah. Okay, copy. Saya ambil contoh satu topik saja. Jadi pergi ke free online email sector, paste lagi. Okay, separator anda pilih new line. Okay, new line. Kemudian anda hanya perlu extract. So anda sudah clean up email tersebut. Okay, jadi ada satu perkara yang anda perlu buat, iaitu anda go through email-email ni. Ada kemungkinan ada perkataan lain telah digabungkan dengan email, jadi anda boleh clean upkan dia manually. So ini anda boleh buat manually. Anda boleh nampak dot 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 tu. Okay, ataupun anda mungkin boleh letak kat notepad. Anda boleh buat search yang dot dot kan, boleh buat juga. Okay, jadi
kita nampak ini, yang mana ada triple titik ke dua titik kita ambil. So selepas ambil ni, untuk simpanan saya suggest letak dekat Excel, Microsoft Excel. Okay, ini sudah kita sudah guna. Kita pergi ke Microsoft Excel. Sebab apa? Excel kita ada number. Okay, paste special as text je lah. Okay, di sini anda telah dapat 75 orang yang berminat tentang perniagaan prepaid. Okay, contoh. Jadi apa yang anda perlu ialah anda boleh dapatkan seberapa ramai list email address yang berminat tentang perniagaan tersebut. Okay, anda boleh tambah sampai 1,000-2,000 list. Jadi anda boleh pergi one to one kalau anda rajin lah. Okay, anda copy, anda letak kat Gmail. Lepas tu anda boleh tulis di Gmail berkenaan siapa diri anda. Okay, siapa diri anda, bagaimana anda dapat email mereka, dan anda juga boleh beritahu bahawa apakah yang anda ingin sampaikan. Tidak perlu beritahu terlampau detail, hanya dalam 2-3 perenggan dan untuk menarik minat saja. Okey, sebab apa saya kata kita menggunakan konsep, okey, sabar separuh pada iman. Jadi kita tak perlu ramai-ramai, just 10 orang je kita fokus. Okey, so ambil satu-satu email mereka, beritahu mereka kita dapat email mereka daripada topik sekian-sekian daripada manajer.com. Jadi anda ada satu lagi perniagaan yang mungkin boleh dapat dikongsikan dengan mereka. Okey, jadi itu adalah cara yang boleh dibuat. Okey, lagi satu cara saya hanya sebutkan, saya tak tunjuklah. Okey, sebenarnya anda boleh ambil email ni sampai 249 email. Anda letak kat BCC, di BCC, di Gmail. Okey, di BCC, di Gmail, dan anda boleh hantar kepada 249 orang sebanyak 2 kali satu hari. Okey, jadi masa yang kita peruntukkan mungkin dalam 5 hingga 10 minit, tapi anda boleh capai lebih kurang 1,000 orang. Tetapi anda boleh perlu berhati-hati sebab cara itu kalau tanpa kerap dah jadi macam spamming. Jadi anda hanya perlu buat dalam setiap hari, tapi berlainan list. Okey, berlainan list, bukan orang yang sama. Jadi sebab apa, mereka ni ada orang yang berminat tentang bisnes, bukan kita ambil email daripada mana-mana. Jadi anda boleh lakukan tersebut. Kita target 10 orang satu bulan. Okey, tak perlu gapah nak target beratus-ratus orang, 10 orang satu bulan, slow and steady. Okey, terima kasih. Assalamualaikum.